Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini, Ana akan share sedikit banyak ilmu berkenaan subjek sirah. Semoga dapat bermanfaat untuk anak-anak, insya Allah. Oke, selamat belajar. Dakwah secara terbuka. Oke, setelah 3 tahun berdakwah secara rahasia, Allah telah memerintahkan supaya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan dakwah secara terbuka berdasarkan firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasda' bima tu'mar wa'rid 'anil musyrikin. Yang bermaksud, maka sampaikanlah Muhammad secara terang-terangan segala apa yang diperintahkan kepadamu dan berpalinglah daripada orang yang musyrik. Surah Al-Hijr ayat ke-94. Oke, maksudnya di sini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Muhammad untuk berdakwah secara terbuka, menyampaikan dakwah secara terbuka, secara terang-terangan. Kan? Karena sebelum ini kan Nabi Muhammad berdakwah secara rahasia, secara tertutup. Tapi setelah 3 tahun berdakwah secara tertutup, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk Nabi Muhammad menyampaikan kebenaran pada orang-orang musyrik dan juga berpaling daripada orang-orang musyrik. Oke. Seterusnya ialah hikmah dakwah secara terbuka. Oke, yang pertama hikmahnya ialah umat Islam berani menegakkan kebenaran. Apabila dakwah sudah secara terbuka, otomatis umat Islam berani sudah menegakkan kebenaran. Berani menegakkan kebenaran secara terang-terangan. Tiada sudah rasa takut pada ketika itu. Oke. Yang kedua, akidah penganut Islam mantap. Mantap sudah akidahnya. Mau jadi orang yang berani menegakkan kebenaran mesti akidah mantap. Tidak mudah terpengaruh oleh pengaruh-pengaruh lain. Kan pada ketika itu pengaruh agamanya masih kuat, adat-adat masih kuat lagi. Tapi apabila akidah kita telah mantap, insya Allah kita tidak akan mudah terpengaruh oleh pengaruh orang lain. Oke. Yang ketiga ialah bebas menjalankan dakwah. Orang Islam pada ketika itu bebas sudah menjalankan dakwah. Tiada sudah halangan, tiada sudah sekatan. Oke. Yang keempat ialah Islam tersebar luas. Apabila ada orang yang berani menegakkan kebenaran, apabila ada orang yang akidahnya telah mantap, apabila ada orang yang bebas, ada orang yang menjalankan dakwah secara bebas, otomatis Islam pada ketika itu tersebar luas, cepat merebak Islam itu. Di mana-mana ada orang Islam, di mana-mana ada agama Islam. Oke, itu adalah hikmah berdakwah secara terbuka. Oke, seterusnya ialah seruan baginda. Seruan baginda. Yang pertama ialah beribadah kepada Allah. Ini yang pertama, ini yang mesti yang dilakukan sebagai seorang Islam, sebagai seorang Muslim, harus sentiasa beribadah kepada Allah. Oke, yang kedua ialah bersikap lemah lembut antara satu sama lain. Ini pun penting juga nih, bersikap lemah lembut. Tidak boleh kasar-kasar. Bercakap tidak boleh kasar, tidak boleh bergaduh-gaduh, tidak boleh ya. Oke, yang ketiga ialah bersatu padu. Bersatu padu ini penting juga untuk memberi kita kekuatan dalam satu jemaah. Apabila kita bersatu padu, kita akan kuat. Tapi kalau kita bercerai-berai, kita akan lemah. Oke. Yang keempat ialah menghentikan peperangan. Oke, seruan baginda ialah untuk menghentikan peperangan. Apabila orang sudah bersatu padu, orang sudah berbaik-baik, tidak ada sudah jahat-jahat, tidak akan lagi ada orang berperang. Kalau ada seorang jahat-jahat, kalau semua sudah orang baik-baik, bersatu padu, insya Allah tidak akan ada peperangan. Oke. Seterusnya setelah turunnya ayat. Setelah turunnya ayat itu yang tadi tuh, ayat daripada Allah SWT. Yang pertama ialah Rasulullah SAW menyuruh kaumnya dan pembesar Quraisy untuk berhimpun di Bukit Sofa. Nabi Muhammad menyuruh
pembesar-pembesar Quraisy, kaum-kaumnya untuk berhimpun di Bukit Safa. Untuk apa? Untuk baginda menyampaikan ucapan dengan menerangkan kerasulannya dan menjelaskan perbuatan manusia akan dikira dan diberikan pembalasan di akhirat. Jadi di sini maksudnya ialah baginda membagi tahu yang dirinya itu ialah seorang rasul, seorang utusan Allah, dan juga memberitahu kepada umatnya untuk apabila melakukan sesuatu perkara akan dibalas oleh Allah, akan dibalas di akhirat. Semua perbuatan kita, anggota badan kita yang melakukan kebaikan ke kejahatan akan akan dibalas oleh Allah. Tetapi ada tetapinya. Walaupun Nabi Muhammad telah memberitahu gitu kepada umatnya, pada kaumnya, tetapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tetap meneruskan dakwanya karena baginda mengetahui kaumnya masih berpegang dengan kepercayaan dan adat masyarakat Arab jahiliyah. Oke, walaupun Nabi Muhammad telah memberi pesanan kepada umatnya, tetapi Nabi Muhammad tetap juga berdakwah, tetap meneruskan dakwanya. Sebab Nabi Muhammad tahu masih banyak di antara kaum-kaumnya yang masih berpegang dengan adat-adat, dengan kepercayaan-kepercayaan yang tidak baik, kepercayaan-kepercayaan pada masyarakat Arab jahiliyah. Itulah Nabi Muhammad masih ada dalam dirinya itu risau akan umatnya. Jadi Nabi Muhammad sentiasa meneruskan dakwanya, tidak berhenti dakwah terus Nabi Muhammad untuk meneruskan akidah umat, untuk meneruskan akidah kaumnya pada ketika itu. Oke. Setelah Nabi Muhammad meneruskan dakwanya, terdapat tentangan daripada siapa? Daripada bapak saudara baginda, yaitu Abu Lahab. Nah, Abu Lahab ini pertama Nabi Muhammad lahir, dia paling sayang Nabi Muhammad, paling gembira. Tapi apabila Nabi Muhammad berdakwah agama Islam, menyebar agama Islam, di situ sudah Abu Lahab benci Nabi Muhammad. Abu Lahab, ingat ya, Abu Lahab. Ada kan surah Al-Lahab, surah Al-Masad. Oke. Yang ini yaitu ialah mengetuai kaumnya untuk mengejek baginda. Jadi di sini Abu Lahab membuat satu kumpulan untuk pergi jumpa Nabi Muhammad semata-mata untuk mengejek Nabi Muhammad. Tengok kan jahatnya kan Abu Lahab. Dia buat kumpulan, dia panggil orang-orangnya, dia panggil kaum-kaumnya untuk mengejek baginda. Macam dalam bahasa kita ni untuk mengolok. Macam kita panggil kawan-kawan kita, sini jom kita olok si anu, kita olok si anu. Begitu. Begini si Abu Lahab. Tak bagus jadi, tak boleh diikut. Okey. Tetapi ada tetapinya juga. Baginda tetap terus berdakwah. Baginda tetap terus berdakwah kepada kaumnya di Bukit Safa dengan memberikan nasihat yang jelas dan bijaksana. Sebagai seorang pemimpin harus memberikan nasihat yang jelas dan bijaksana supaya kaumnya akan mengikuti apa yang dicakap oleh seorang pemimpin. Begitu. Jadi setelah itu baginda menyatu padukan sahabat-sahabat untuk berdakwah serta mengajar mereka ayat-ayat Al-Quran sehingga mereka faham dan dapat menghayatinya. Oke, selepas Rasulullah memberi nasihat dan juga memberi penjelasan dengan bijaksana, Nabi Muhammad mengajar sahabat-sahabatnya untuk belajar Al-Quran, untuk menghayati Al-Quran. Apa makna Al-Quran, apa isi kandungan Al-Quran. Kan? Oke, jadi kesimpulannya di sini ialah
tentang dakwah secara terbuka, itu seharap antum faham tentang hikmah dakwah secara terbuka, seruan baginda, dan juga setelah turunnya ayat, apa yang berlaku setelah turunnya ayat, apa tantangannya, apa bagaimana kesabaran Nabi Muhammad, bagaimana keteguhan hati Nabi Muhammad kan, bagaimana keteguhan akidah para sahabat dan juga kaum-kaumnya untuk beribadah, untuk berdakwah, untuk menyebarkan agama Islam. Jadi harap antum dapat tulis kan dari hikmah seruan baginda setelah turunnya ayat dan tentangan. Antum tulis di buku latihan kecil coklat. Gitu. Oke. Jadi cukup sampai sini video kali ini. Harap antum paham. Oke. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.